InsyaAllah biiznillah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala pada pagi ini kita membaca pasal yang ketiga. Oleh kerana kita berselang agak lama, jadi elok kita mula kembali pasal yang ketiga ini agar kita tidak keliru untuk mengaitkan bacaan kita yang lalu dan juga dengan hari ini. Pasal yang ketiga ini adalah dalam proses tazkiyah. Kita bermula dengan fasa yang pertama, iaitu at-takhliyah, pengosongan ataupun pembersihan. Kita bersihkan jiwa kita daripada akhlak dan juga sifat-sifat yang terkeji, sifat-sifat yang keji yang mengotorkan hati kita ataupun mengotorkan rohani kita. Setelah jiwa kita bersih, kita perlu menghiaskan pula jiwa kita dengan akhlak-akhlak yang terpuji ataupun sifat-sifat jiwa yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Setelah kita membuang daripada jiwa kita kekufuran dan juga syirik, kita menyemaikan pula jiwa kita dengan iman dan juga tauhid. Setelah kita membuang daripada jiwa kita ataupun kita bersihkan jiwa kita daripada riak, ujub, sum'ah, kita menyemaikan pula jiwa kita dengan ikhlas, keikhlasan, kerendahan diri dan sebagainya. Jadi begitulah. Setelah kita membuang daripada jiwa kita takbur, rasa besar diri, kita semaikan dalam jiwa kita. Kita hiasi jiwa kita dengan tawaduk. Itu dua proses yang telah kita lalui dalam fasa yang pertama dan juga yang kedua. At-takhliyah dan juga at-tahliyah. Ataupun at-takhalli, summa at-tahalli. Kemudian fasa yang ketiga ini kita ingin mencapai al-irtiqa, peningkatan, sehingga kita benar-benar berada hampir dengan Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu dengan istilah yang disebut oleh pengarang kita dengan at-takhalluq. Kita berakhlak dengan nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala yang sesuai dari dengan martabat kita, itu martabat ubudiyah dan juga taklif. Kita berakhlak dengan nama-nama Allah bukan kerana kita ingin menjadi Tuhan, menjadi Allah, itu mustahil. Kan, tapi kita ingin hampir dengan Allah Subhanahu Wa Taala, meniru kesempurnaan Allah Taala pada aspek yang sesuai dengan kita sebagai makhluk dan juga kemampuan, sesuai dengan kemampuan kita sebagai makhluk. Kata dia, fasal yang ketiga, takhalluq. Hal ini meliputi takhalluq, yang berakhlak dengan nama-nama Allah yang indah dan meneladani Rasulullah SAW. Sebahagian isi fasal ini termasuk tema yang paling rumit dan paling banyak mengandungi kemuskilan, disebabkan oleh kelalaian akan sebahagian hakikatnya, maka orang-orang pun tersesat. Kerana itu kami berharap kepada para pembaca agar menghayati dan berhati-hati. Kita mohon taufik dan perlindungan dari Allah dari ketergelinciran. Jadi bila kita mempelajari agama ini, sebenarnya bukan saja dalam bab penyucian jiwa ini, dalam bab akidah, dalam bab fiqh bersama, kita ingin kejituan dan juga keaslian dalam beragama tepat sebagaimana yang disampaikan kepada kita oleh Nabi kita Muhammad SAW, tanpa sebarang kegelinciran, tanpa kita tersasar sama ada dalam pemahaman ataupun dalam pengamalan. Ketika bicara tentang zat ilahiyah, maka kami hanya akan membahas tentang zat yang disifati dengan sejumlah sifat yang disebut asma',
nama-nama. Jadi yang kita fokuskan di sini adalah nama-nama Allah Ta'ala. Kita ingin mencapai ketinggian, pemeringkatan dalam kualiti kejiwaan kita atau kualiti rohani kita, sehingga kita berada hampir dengan Allah Ta'ala, berakhlak dengan nama-nama Allah Ta'ala dalam aspek yang sesuai dengan kita sebagai makhluk. Nampaknya sebahagian sifat zat ilahiyah itu juga dijadikan sebagai acuan sifat manusia. Seperti mendengar. Allah maha mendengar. Dan kita juga ada sifat mendengar, tapi tidaklah maha mendengar. Melihat, bicara, mengetahui, berkehendak, berkuasa dan hidup. Jadi ada perkongsian nama di situ. Allah mendengar, kita juga mendengar. Sebagaimana sebahagian nama-nama Allah yang bagus juga bisa dijadikan sebagai acuan akhlak manusia. Seperti kedermawan. Jadi Allah sifat dengan Al-Jawad ataupun Al-Wahhab. Jadi kita pun digalakkan oleh Allah Ta'ala juga untuk makna Al-Jawad, makna yang dermawan, yang pemberi, Al-Wahhab, yang sentiasa memberi kurniaan kepada hamba-hambanya. Dan Allah Ta'ala juga suka kalau kita ni suka bersedekah, suka berderma dan sebagainya. Kemurahan, Al-Karim, kepenyantunan, Al-Halim, mana tidak cepat-cepat membalas. Kasih sayang, Ya Rahmah, Ar-Rahim, Ar-Rahman, Sabar, As-Sabur, As-Syakur, dan juga Adil. Jadi semua nama-nama Allah Ta'ala ini dapat kita tiru kerana dia diredai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dari sinilah maka takhaluk di kalangan ahli perjalanan spiritual kepada Allah bererti berakhlak dengan apa yang seharusnya dijadikan sebagai akhlak dari nama-nama Allah yang bagus. Terjemahan pada Asma Allah Al-Husna, nama-nama Allah yang terindah. Dengan tetap menyedari bahawa hanya milik Allah keteladanan yang tertinggi. Ya, jadi kita meniru, tapi dalam kefahaman maksudnya kita tak akan boleh mencapai kesempurnaan sebagaimana sempurnanya Allah Ta'ala bernama dengan nama-namanya itu. Bila manusia berakhlak dengan nama-namanya, maka hal itu merupakan irtiqa, peningkatan darjat kemanusiaan. Itulah tujuan kita. Kita ingin menampak satu tangga demi satu tangga sehingga kita mencapai darjat kesempurnaan. Di sinilah sekaligus terletak suatu bahaya yang harus diwaspadai. Di samping kegairahan kita untuk menampak meninggi, tapi perlu kita ingat pula bila membicarakan soal ketuhanan ini, perlu berhati-hati. Kerana ada di sana bahaya yang harus diwaspadai. Kalau kita tidak berhati-hati, maka kita mungkin akan terjerumus ke dalam fahaman wahdatul wujud, Tuhan mensebati dengan makhluk ataupun makhluk mensebati dengan Tuhan, bercantum. Kerana ada sebahagian orang yang menginginkan hal seperti itu tanpa mengetahui berbagai rincian apa yang boleh dan apa yang tidak boleh dalam masalah ini. Juga tanpa mengetahui batas-batas yang harus diperhatikan manusia. Untuk menjelaskan masalah inilah maka kami sampaikan penjelasan berikut. Untuk mengelak kegelinciran, maka pengarang kitab kita, Al-Alamah Asy-Syaikh Said Hawa, dia akan beri guide dulu pada kita. Sebelum kita masuk membahaskan bagaimana untuk kita bertakhaluk, berakhlak dengan nama-nama Allah Ta'ala ini. Allah Azza wa Jalla adalah zat yang disifati dengan sejumlah sifat yang disebut asma'. Sedangkan dia adalah Rabb. Allah Ta'ala, dia ada nama-nama dan dia adalah Rabb Tuhan. Walaupun kita juga ada nama-nama yang mungkin serupa dari sudut nama kita dengan Allah Ta'ala, tapi kita kena ingat bila-bila masa pun kita adalah Al-Abd, hamba. Dan sudah tentu hamba dengan Rabb tidak akan sama, tidak akan sebanding.
Manusia juga disifati dengan sejumlah sifat dan bisa menjadikan nama-nama tersebut sebagai acuan akhlaknya. Sedangkan dia adalah hamba. Okay. Jadi manusia boleh juga meniru nama-nama Allah Ta'ala, tapi perlu dia sedari bahasanya bila-bila masa pun dia adalah hamba. Adapun Tuhan, dia adalah Rabb. Walaupun sama ada sudut nama, Allah Ta'ala Maha Pemurah, dan kita juga disyorkan untuk menjadi seorang yang pemurah. Ya. Allah Ta'ala Maha Al-Halim, penyantun. Kita juga disyorkan untuk menjadi penyantun, iaitu sentiasa tenang, tidak cepat untuk menghukum orang lain. Tapi Allah Ar-Rabb, kita adalah Al-Abd. Kerana itu taklif ilahi yang pertama kepada manusia adalah mewujudkan maqam ubudiyah. Itu taklif kita. Ya, taklif yang mula-mula sekali Allah Ta'ala nak daripada kita ialah kita mengucap La ilaha illallah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iaitu kita mengakui bahasanya hanya Allah saja Tuhan, adapun kita dan juga sekalian yang lain daripada Tuhan adalah makhluk. Yang ini menundukkan sifat-sifatnya kepada maqam taklif. Makna kita ni perlu menyadari sebagai hamba, maka kita tertakluk dengan taklif, iaitu perintah. Bebanan melaksanakan perintah. Itu mana taklif. Maqam taklif. Adapun Allah Ta'ala, maqam al-amr. Dia berada pada maqam al-khalq wal-amr. Mana dia pencipta dan dia pengarah. Dia panggil. Kita ni pula maqam taklif. Makna yang terikat dengan arahan. Allah Maha mendengar. Dia mendengar segala sesuatu dan dia adalah Rabb, yakni Tuhan. Sedangkan manusia mendengar, tetapi pendengarannya terbatas dan pada yang sama dia mendapat kewajipan yakni mukallaf untuk mendengar dalam batas ubudiyah. Okay. Kalau Allah tidak ada siapa yang ingin memerintah dia. Dia berkuasa untuk mendengar, berhak mendengar apa saja. Tapi kita manusia walaupun mendengar, tapi kita terikat dengan maqam hamba, kita hanya boleh mendengar apa yang Allah Ta'ala redha saja. Sehingga dia tidak boleh mendengar ghibah, ya, gunjingan dan kekejian. Haram, tak boleh kita mendengar, menggunakan sewenang-wenangnya pendengaran kita untuk mendengar perkara yang diharamkan oleh Allah. Kerana kita berada pada maqam al-ubudiyah, maka hamba dan juga maqam mesti mematuhi pemerintah. Allah Maha melihat. Dia melihat segala sesuatu dan dia adalah Rabb, yakni Tuhan. Sedangkan manusia pula melihat tetapi penglihatannya terbatas dan diwajibkan untuk menundukkan pandangannya dari hal-hal yang diharamkan. Ini adalah maqam ubudiyah. Itulah maqam ubudiyah. Ya, menyadari bahasanya semua yang ada pada dia, sama ada pendengaran, penglihatan, adalah dengan takdir Allah. Dan juga tertakluk dengan perintah Allah. Ya, jadi manusia ini dia terikat dengan qada dan qadar. Yang kedua terikat dengan qada, sama ada qada dia panggil qada al-kauni ataupun qada syar'i. Adapun Allah Ta'ala, maka dia adalah pencipta. Dia yang memberi arahan. Dan dia tidak terikat dengan ciptaan kerana dia sedia ada, dan dia tidak terikat dengan pengarahan kerana dialah yang memberi arahan. Allah Maha bicara dan dia adalah Rabb. Sedangkan manusia bicara dan diwajibkan agar tidak bicara kecuali dalam batas tertentu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Barang siapa yang beriman dengan Allah dan hari akhirat, hendaklah dia mengucapkan yang baik-baik saja ataupun hendaklah dia senyap. Kehendak Allah bersifat mutlak. Apa yang dikehendaki Allah pasti terjadi. Sedangkan manusia berkewajipan mengendalikan kehendaknya sesuai dengan tuntutan ubudiyah. Sehingga dia tidak boleh berkehendak kecuali apa yang diperintahkan Allah dan diridai oleh Allah. Bila dia melewati hal tersebut kepada apa yang diharamkan Allah, maka pasti dia akan jatuh. Mana jatuh dalam kemurkaan Allah. Kuasaan Allah bersifat mutlak. Sedangkan manusia berkewajipan. Jadi Allah
di antara nama Allah ialah Al-Qadir, Tuhan yang Maha berkuasa. Dan kuasa adalah mutlak, tidak ada batasan, tidak ada yang boleh menahan Allah dari melaksanakan kehendak dia dengan kekuasaan dia. Sedangkan manusia berkewajipan agar tidak menggunakan kemampuannya. Kalau diberi kuasa oleh Allah, diberi kemampuan, dia tertakluk dengan kewajipan tidak menggunakan kekuasaan dia, kemampuan dia, kecuali sesuai dengan apa yang dibolehkannya, yang dibolehkan oleh Allah, diizinkan oleh Allah. Apabila manusia menggunakan kemampuannya pada jalan yang diharamkan oleh Allah, maka hal itu merupakan kejatuhan martabatnya. Ini akan menjatuhkan dia ke martabat dipanggil fasik. Katakanlah hal seperti ini pada nama-nama lain, maka kiaskanlah pada nama-nama yang lain dipergunakan untuk hamba neraka. Mana nama yang sama digunakan oleh Allah untuk Allah dan juga untuk hamba, tapi persamaan dari sudut nama saja. Dan tidak pada kesempurnaan dan juga tidak pada takluknya. Di mana maqam hamba di dalam nama-nama tersebut adalah taklif. Maqam hamba adalah taklif. Mana kita bersifat dengan sifat-sifat tadi dalam pengertian perintah. Contoh macam kita bersifat dengan melihat. Kita bersifat dengan melihat dan penglihatan kita itu terikat dengan taklif perintah Allah. Iaitu kita hanya melihat yang diizinkan oleh Allah. Kita bersifat dengan mendengar. Iaitu mendengar yang diizinkan oleh Allah. Tidak boleh kita mendengar yang maksiat dan sebagainya. Bila hamba keluar dari Makkah, mesti jatuh martabatnya. Sedangkan Allah Azza wa Jalla adalah Rabb yang perbuatannya tidak dipertanyakan. Maka dia tidak terikat dengan perintah. Misalnya, nama Allah Al-Halim, Maha Penyantun. Maha Penyantun iaitu yang tidak lekas marah. Tidak lekas ingin menghukum hamba dia. Tidak dipertanyakan tak apa yang diperbuatkannya. Allah tidak ditanya kenapa dia tidak hukum. Kenapa dia menangguh hamba ni yang bersalah. Dia tidak ditanya. Sebab itu kehendak dia. Tapi kita, bila kita tidak bertindak bermaksiat sebagai contoh, maka dia tanya, kenapa kamu masih leka melihat orang melakukan maksiat tanpa kamu bertindak sesuatu? Jadi bolehkah kita kata, kerana saya bersifat dengan al-hilm. Kerana Allah Ta'ala bersifat dengan penyantun, tidak lekas marah, maka saya pun bersifat dengan demikian. Itu bersifat dengan menyanggahi taklif. Kita hanya boleh bersifat penyantun, tidak lekas marah dalam perkara-perkara yang diredai oleh Allah. Tapi kalau berdepan dengan maksiat, jadi maka Nabi SAW menyebutkan man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi. Barang siapa yang melihat ikan kamu suatu kemungkaran, maka hendaklah dia ubah dengan tangan dia. Jadi orang berkuasa tidak boleh melihat saja. Dia mesti menggunakan kuasanya untuk mengubah mungkar itu. Jadi sebab itu, walaupun kita ingin meniru nama-nama Allah Ta'ala, tapi kena ingat bahasanya kita berada dalam maqam taklif. Bukan meniru untuk kita berwenang seumpama Allah berwenang. Mana berwenang makna ikut suka. Kita tidak boleh ikut suka kerana kita ni berada maqam taklif. Adapun Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka dia bebas. Dia berhak untuk melaksanakan apa saja yang dia nak. Sedangkan manusia tidak boleh berlaku santun apabila melihat larangan-larangan Allah dilanggar. Manusia tidak boleh bersikap santun apabila menyaksikan pemusuhan yang dilancarkan kepada kaum muslimin. Kita mesti bangkit protes. Bahkan kalau kita berkuasa, kita mesti bertindak untuk membela kaum muslimin. Manusia juga tidak boleh maafkan hukuman had yang telah diajukan kepadanya. Kalau dia sebagai hakim, apabila dikemukakan saksi yang cukup,
dengan nisab saksi yang cukup, maka dia wajib memutuskan hukuman had sebagaimana yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah hal yang pertama kali harus diingat dalam makam takhalluq dengan nama-nama Allah yang indah. Itu guide yang pertama. Dhabit yang pertama. Bahwasanya kita ini berakhlak dengan nama-nama Allah dalam dipanggil martabat kita, martabat ubudiyah, iaitu terikat dengan taklif ataupun kewajipan syarak yang disampaikan oleh Allah melalui Rasulnya. Itu yang pertama. Ada tiga semua. Ada tiga dhabit. Ada tiga dipanggil qaid ataupun guide. Kemudian yang kedua kata dia surah Al-Ikhlas di dalam Al-Quran menyebutkan 5 sifat yang mensucikan Allah dari hal-hal yang tidak layak bagi zatnya. Iaitu sifat-sifat dia panggil sifat nafsiyah. Sifat nafsiyah. Itu semua yang tidak layak bagi makhluk. Hanya layak bagi Allah Ta'ala saja. Tidak boleh ditiru oleh makhluk. Ada 5 sifat. Kerana kelalaian akan kelima sifat tersebut, maka tersesatlah orang tersesat. Bila tidak memahami 5 sifat Allah yang hanya khusus bagi Allah Ta'ala saja, maka itu menyebabkan sebahagian orang tergelincir dalam memahami martabat uluhiyah. Iaitu yang pertama, wahdaniyah. Sebab Isa, hanya Allah Ta'ala saja yang bersifat dengan Isa. Makhluk semuanya adalah bersifat dengan gandingan. Ada lelaki, ada perempuan. Ada hidup, ada mati. Dia panggil hanya Allah Ta'ala saja bersifat dengan Isa. Ini daripada firman Allah, Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Itu dipanggil sifat wahdaniyah. Yang kedua, Allah mulai dan mendahului. Itu dipanggil maqam al-awaliyah wal-qidam. Ini daripada kita faham daripada lam yulad. Walam yulad. Dia tidak diberanakkan. Kerana dia sedia ada. Dia sedia wujud. Kemudian yang ketiga, maha azali dan maha abadi. Al-azaliyah wal-baqa. Iaitu lam yalid. Dia tidak beranak. Kerana setiap orang yang beranak, mana ada anak, makna menunjukkan bahawasanya dia akan mati. Kerana maqam dia itu akan diambil oleh anak dia. Macam kita. Kita manusia ini, Allah Ta'ala takdirkan ada zuriat sebab kita akan mati. Nanti penerusan generasi manusia itu akan diambil alih oleh zuriat-zuriat kita. Tapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dia akan kekal sampai bila-bila. Maka sebab itu dia tidak perlu anak, tidak beranak. Yang ketiga, maqam diri sendiri dan maha kaya. Iaitu maqam al-qayyumiyah wal-istighna. Ini as-samad. Allahus samad. Allah as-samad. Mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dia bergantung kepadanya sekalian makhluk. Bermakna dia tidak bergantung. Yang lain bergantung kepada dia. Tapi dia berdiri sendiri. Makhluk tidak bergantung kepada dia. Yang kelima, tidak ada yang dapat menyamai dan menyerupainya. Iaitu mukhalafatu ta'al hawadis. Itu adam musyabihah. Wal musyakalah. Jadi ini dipanggil sifat nafsiyah. Yang 5 itu memang berada dalam surah. Dalam surah Al-Ikhlas. Jadi bila kita pelajari dalam sifat 20, ada sifat bukan sifat nafsiyah, silap. Sifat salbiyah. Sifat salbiyah. Yang 5. Iaitu wadaniyah, qidam. Daripada qul wallahu ahad, maka lahir sifat wahdaniyah. Daripada lam yalid itu lahir sifat al-baqa.
walam yulad. Lam yulad, lahir, sifat ataupun difahami daripadanya sifat al-qidam. Kemudian daripada as-samad, bergantung kepada segala makhluk, lahirnya qiyamu ta'ala bin nafsih. Kerana dia sendiri yang berdiri sendiri, tidak berharap pada makhluk. Sebaliknya makhluk yang berharap pada dia. Dan daripada ayat walam yakul lahu kufuwan ahad, maka di situ dapat difahami sifat Allah mukhalafatuhu lil hawadis. Jadi semua ini hanya layak bagi Allah Ta'ala saja. Sifat-sifat ini hanya layak bagi Allah Ta'ala saja. Tidak boleh berkongsi. Tidak boleh kita meniru. Tidak boleh kita menyandarkan sifat-sifat ini pada diri kita sendiri. Kerana kita makhluk. Kerana sifat-sifat tadi hanya layak bagi Tuhan saja. Dan zat ilahiyah berbeza dari semua zat yang ada kecuali yang ada dengan 5 sifat tersebut. Tidak ada seorang pun disifati dengan wahdaniyah esa kecuali Allah. Apapun dan siapapun selain Allah pasti berbilang, yakni lebih dari satu, atau bisa menerima tambahan bilangan. Terdiri dari beberapa unsur murakkab dan bisa menerima susunan beberapa unsur. Makhluk diciptakan yang memiliki permulaan dan kesudahan. Bisa mengalami fana, ini kehancuran. Memerlukan Allah. Pula punya bandingan atau bisa memiliki bandingan. Jadi sifat makhluk berbezalah daripada sifat salbiah yang dimiliki oleh Allah Ta'ala. Yang kita sebutkan tadi. Sedangkan Allah tidaklah demikian. Siapa yang mengetahui berbagai kesempurnaan Allah dan bahawa dia adalah Rabb, Tuhan, mengetahui kekurangan dirinya dan bahawa dia adalah hamba, maka sungguhnya dia telah terbebas dari kemuskilan yang kedua dalam maqam takhalluk. Kemuskilan yang kedua pada maqam takhalluk, iaitu yang berkait dengan 5 sifat salbiah Allah Ta'ala. Jadi dalam usaha kita meniru, dalam usaha kita untuk kita meniru nama-nama Allah Ta'ala, maka ada di sana sifat-sifat Allah yang tak dapat kita tiru. Kerana dia sejatinya adalah sifat yang hanya layak bagi Tuhan. Iaitu sifat esa, sifat baqa, sifat qidam, sifat qiyam binafs, qiyamhu binafsih, dan juga sifat mukhalafatuhu lil hawadis. Dan di antara al-asma' dan di antara asma'ul husna yang dimiliki Allah Azza wa Jalla, ada yang menjadi bahagian dari tuntutan maqam rububiyah, seperti keagungan, kesombongan dan ketuhanan. Dan kerana itu ada nama-nama Allah yang tidak boleh dipakai oleh makhluk. Seperti Ar-Rahman yang Maha Pengasih, Dzul Jalal yang memiliki keagungan, Al-Jabbar Maha Perkasa, Ar-Rabb Maha Pencipta lagi Pemelihara, dan Malikul Mulk Maha Merajai segenap kerajaan. Ini semua makam-makam azamah, keagungan. Tidak boleh kita pakailah, tak boleh kita mengangkat diri. Tak boleh kita mengangkat diri, tak boleh kita menyombong diri. Apapun Allah Subhanahu Wa Taala boleh. Dia menyebutkan dia Maha Perkasa, dia Maha Agung, dia Maha Mengetahui. Tapi kita, yang sesuai dengan kita adalah tawaduk, merendah diri. Dalam hadis kursi yang sahih disebutkan, Al-Kibriya uridai wal-azamatu idhari faman naza'ani fihima qasamtuhu. Kesombongan adalah kain selendangku dan kebesaran adalah kain sarungku. Barang siapa melawan aku pada keduanya, makna ingin menyaingiku pada kesombongan dan juga pada kebesaran, nescaya aku akan menghancurkannya. Jadi sebab itu kita tidak boleh menyandarkan pada diri kita sifat kesombongan,
kebesaran diri. Kerana itu akan menyebabkan Allah murka kepada kita. Tapi kalau dermawan boleh, sabar boleh. Allah Maha Penyabar. Jadi kita pun boleh jadi penyabar. Dan Allah Maha Berkuasa. Allah Maha pemberi. Kita juga elok menjadi pemberi walaupun tidak boleh mencapai maqam maha. Kerana itu hamba harus mengetahui hal ini agar terbebas dari kemuskilan yang ketiga dalam maqam takhalluq dengan akhlak Allah Subhanahu Wa Taala ini. Maka persoalan-persoalan ini terjelas. Hendaklah orang yang melakukan perjalanan spiritual kepada Allah mengetahui bahawa orang yang paling tinggi dalam realisasi, yakni at-tahaqquq dan berakhlak, yakni at-takhalluq dengan berbagai kesempurnaan adalah Rasulullah. Itulah kita akan sambung lagi insya-Allah dalam bacaan yang berikutnya. Setelah kita diberi dhabit ataupun guide oleh pengarang, maka kita akan masuk selepas ini untuk mempelajari bagaimana untuk kita berakhlak dengan nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu a'lam bishawab. Salam.